Kita teruskan kuliah kita hari ini ayat 119 surah Al-Baqarah. Dah jumpa dah 119 ya. Surah Al-Baqarah. Bismillahirrahmanirrahim. Inna, sesungguhnya kami, arsalnaka, telah kami utuskan akan engkau, bilhaq, dengan benar, basyira, memberi kabar gembira, memberi kabar gembira, wa nadhira, dan kabar ancam. Wala tus'alu, dan tidak engkau ditanya, dari hal ashabi, penghuni-penghuni, al-jahim, neraka jahim. Ulang semula, sesungguhnya kami, ya. Inna arsalnaka bilhaq, sesungguhnya kami telah kami utuskan akan engkau. Engkau di sini ialah nabi, ya. Sesungguhnya kami telah kami utuskan akan engkau. Engkau ni nabi, bilhaq, dengan benar. Mana nabi datang, Allah utuskan nabi dengan membawa petunjuk. Basyira, memberi kabar gembira. Ya, kabar gembira di sini, mereka yang memperkenankan seruan nabi itu, ya, berita gembira untuknya ialah jannah, syurga. Ya. Wa nazira, dan kabar ancam, maksudnya kepada mereka yang tidak memperkenankan seruan Rasul, ancamannya ialah neraka Allah. Ya. Wala tus'alu an ashabil jahim, dan tidak engkau ditanya dari hal penghuni-penghuni neraka jahim. Bukan, ya, tanggungjawab Nabi mereka yang masuk dalam neraka jahim. Dan Nabi tidak dipersoalkan, sebab Nabi hanya menyampaikan. Ya. Tugas Nabi ialah balagh, penyampai. Innama alaikal balagh, sesungguhnya tidak lainnya Muhammad, tugas engkau hanya menyampaikan. Mereka yang tidak memperkenankannya, ya Allah masukkan dalam neraka jahim, dan mereka tidak ada tanggungjawab, bukan tanggungjawab engkau lagi. Inilah ayat, ya, yang menerangkan bahawa, ya, tugas Nabi sebagai penyampai, bukan, ya, mengatur mereka, ya, tapi menyampaikan
ya, apa yang Allah wahyukan kepadanya. Baik, sekarang kita tengok di sini perkataan arsalna. Arsalna ni buang na, arsala berapa huruf? Berapa huruf kalau arsala? 4 huruf. Tiap-tiap kita jumpa 4 huruf, mudhari'nya bunyikan depan. Arsala yursilu. Mudhari'nya mesti pada depan, ya, sebab khas untuk 4 huruf, ya. Fi'il mudhari' dia berbaris dhammah. Jadi arsala yursilu. Huruf asalnya rosala, rosin lam. Rasul pun daripada perkataan arsala ni juga. Perkataan rasul. Kan rasul tu adalah utusan. Rasulullah, utusan Allah, ya. Arsala yursilu irsalan, ya. Arsil la tursil. Mursilun mursalun. Itu dia punya, ya, isim fa'il, isim maf'ulnya. Mursilun mursalun. Tus'alu ini adalah fi'il madi majhul. Engkau ditanya. Jumpa tus'alu tu, ya, tus'alu. Nak kenal majhul, baris apa? Depan dengan atas bagi fi'il mudhari', ya. Tus'a. Tu tus'alu. Engkau ditanya, ya. Kalau madinya sa'alah. Sa'alah, ya. Sa'alah. Baik, kita teruskan ayatnya. Catatkan walan dan sekali-kali tidak akan. Tardo, ia redha. Anka, dari engkau. Al-Yahudu, oleh orang-orang Yahudi. Wala, dan tidak. An-Nasara, orang-orang Nasrani. Hatta, sehingga. Tattabi'a, engkau mengikut. Millatahum, akan agama mereka. Kul, katakanlah oleh engkau. Inna, sesungguhnya. Hudallah, petunjuk Allah. Wal huda, dialah sebenar-benar petunjuk. Walain, dan demi jika. Walain, dan demi jika. Ittaba'aka, ittaba'ta, ittaba'ta, telah mengikut engkau. Ahwa'ahum, akan keinginan-keinginan mereka. Akan keinginan-keinginan mereka. Ba'da, sesudah. Allazi, yang. Ja'aka,
telah datang ia kepada engkau minal ilmi, daripada pengetahuan, malaka, tiada bagi engkau, minallahi, daripada Allah, min waliyin, daripada pelindung, wala, dan tidak, nasirin, penolong. Ulang semula. Dan sekali-kali tidak akan ya. Walan tarda angkal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Dan sekali-kali tidak akan ia reda dari engkau oleh orang-orang Yahudi dan tidak orang-orang Nasrani sehingga engkau mengikut akan agama mereka. Yang dimaksudkan agama itu adalah cara hidup, ya. Agama yang dimaksudkan di sini adalah cara hidup mereka. Jadi orang Yahudi dan juga orang Nasara tidak akan senang kepada Nabi, engkau ni balik kepada Nabi, ya, sehingga Nabi mengikut cara hidup mereka, cara hidup Yahudi atau cara hidup Nasara, ya. Kalau Nabi sendiri, ya, mereka tidak senangi, ya, apalagi umat Nabi, ya, memang dia tidak akan senang, ya. Kalau kita tidak ikut cara hidup mereka, mereka tidak akan senang dengan kita, ya. Itu dikatakan walan. Lan tu huruf nasab mustaqbal. Mustaqbal ni akan datang. Kalau fi'il mudhari, tarda yareda, mudhari ni dah mustaqbal, tapi kalau dimasuki oleh lan lagi, menambahkan mustaqbal, menambahkan lagi jauh, akan datang. Maksudnya sampai bila-bila. Itu maksudnya. Sampai bila-bila Yahudi dan Nasrani tidak akan senang, tidak akan reda kepada engkau ya Muhammad, sehingga engkau mengikut cara hidup mereka, ya. Sebab itulah, ya, keingatan kepada umat Muhammad, ya, supaya, ya, menjauhi, ya, cara hidup mereka, ya. Sebab, ya, dia akan senang kalau kita ikut cara hidup mereka. Kita punya pendirian tersendiri, kita punya din, agama kita adalah lengkap, agama kita paling tinggi, ya. Jadi tidak perlu mengikut cara hidup mereka, ya, atau cara mereka beragama, ya. Sebab itu waktu Nabi nak hidup, ya, bila sesuatu tu menyalahi, ya, cara Yahudi, menyalahi cara Nasara, Nabi akan tolak, ya, Nabi tolak. Nabi mesti nak menyalahi mereka. Nabi tidak senang menyalahi mereka. Kalau mereka berpuasa, Nabi tak akan puasa, macam tu, ya. Contoh, ya, misal kata waktu mula-mula, ya, nak mengajak orang berjemaah. Jadi macam mana cara mereka bermesyuarat, Nabi bermesyuarat, berunding macam mana nak buat orang supaya datang solat berjemaah, macam mana cara memanggil, mereka mesyuarat. Ya, satu usul, kita pakai, ya, trompet je lah Rasulullah, ya, pakai trompet, ya.
Kata Nabi itu seperti Yahudi, ya. Jadi cara itu Nabi tidak gemar, ya, ditolak, ya. Kemudian seorang lagi dia usulkan kita pakai loceng, ya. Ya, pakai loceng. Agaknya mereka dah biasa tengok orang Nasara macam tu memanggil untuk sembahyang, ya. Dengan loceng, dia pun usulkan dengan loceng. Nabi pun tolak, ya. Kalau orang Melayu ada masa itu, kita pakai kentung lah Rasulullah. Boleh pakai kentung. Ya, pakai kentung, ya kan, ya. Kalau ada orang Melayu lah, ya. Jadi ya, usul-usul tu bila menyerupai satu kaum ditolak, sehingga mesyuarat hari itu tak ada satu usul yang diterima, ya. Tak diterima. Akhirnya ada seorang yang bermimpi, itu mimpi azan tu, mahzurah, hadis mahzurah tu. Dia bermimpi, ya, mimpi itu mimpi yang azan yang kita dengar sekarang ni lah. Mimpi itu dikatakan ru'yatus salihah, mimpi yang baik. Rasulullah pun setuju, ya. Lalu ya, dijadikan sebagai satu syariat. Ini azan tu, yang azan tu, ya. Memang azan tu bukan Rasul ajar, tapi mimpi daripada seorang sahabat tu diperkenankan oleh Nabi. Itu jadinya menyeru solat, ya. Kalau tidak, ya, usul-usul kalau diterima masa tu ada yang pakai loceng, pakai trompet, ya, dan lain-lain mungkin, ya, kita pun akan gunakan cara itu. Tapi Nabi tidak setuju, ya. Itu dikatakan sesuatu yang, ya, menyerupai mereka Yahudi ataupun Nasara, ya, Nabi tidak setujui, ya. Qul, katakanlah oleh engkau ya Muhammad, inna hudallahi wal huda, ya, sesungguhnya petunjuk Allah dialah sebenar-benar petunjuk. Agama Allah itu lebih baik, lebih lurus, ya. Wala ini taba'ata ahwa'ahum ba'dallazi ja'aka minal ilmi, dan demi jika telah mengikut engkau ya Muhammad akan keinginan-keinginan mereka sesudah yang telah datang ia kepada engkau daripada pengetahuan. Maknanya kalau Nabi hidup, Nabi ikut juga cara hidup mereka, cara mereka beragama sesudah datang ilmu. Ilmu ni makna wahyu. Sesudah wahyu datang kepada Nabi, Nabi ikut juga cara beragama mereka, ya. Malaka minallahi min wali wala nasir, tiada bagi engkau daripada Allah daripada pelindung dan tidak penolong. Tak ada siapa boleh melindungi dan tidak ada siapa boleh menolong Nabi seandainya, ya, Allah turunkan azab buatnya, ya. Jadi jangan harapkan, ya, perlindungan dan pertolongan daripada Allah lagi kalau Nabi mengikut cara hidup mereka atau cara mereka beragama. Ini ketegasannya, ya. Itu ayat ni, ya, terkenal, ya, ramai pendakwa-pendakwa selalu baca, ya, walan tardo angkal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum, ya. Baik, ya. Kita tengok kedudukan fi'il, ya, kalau kita masih ingat lagi, ya. Tarda di sini fi'il mudhari', ya, tapi mu'tal akhir, ya, mu'tal akhir. Depannya tattabi'ah. Tattabi'ah ni asalnya tattabi'u, ya. Ittaba'a, yattabi'u, ya, jadi dia tattabi'u. Kemudian ada hatta jadi tattabi'a. Yang bawahnya kita jumpa ittaba'ta. Itu fi'il madhi, telah mengikut engkau. Kalau buang ta, ittaba'a, ifta'ala. Kalau ittaba'a berapa huruf? Ittaba'a berapa huruf tu? Alif ta ta 2 kali, ba'ain 5 huruf. Jadi kalau 5 huruf dikatakan bab khumasi, ya. Bab khumasi, dia gunakan bab khumasi. Ittaba'a, untuk jadikan engkau ittaba'ta, telah mengikut engkau, ya. Ahwa jamak hawa, ya, hawa jamaknya ahwa, ya. Keinginan, kadang disebut hawa nafsu, ya. Lagi ayat seterusnya, ayat 121, alladzina, orang-orang yang atainahum,
telah kami berikan akan mereka. Telah kami berikan akan mereka Al-Kitaba, akan kitab. Yatslunahu, mereka baca akannya. Haqqa, sebenar-benar. Tilawatihi, bacaannya. Ulaika, orang-orang itu, yu'minuna, mereka beriman, bihi, dengannya. Waman, dan barang siapa yakfur, ia kufur, bihi, dengannya, faulaika, maka orang-orang itu mereka lah al-khasirun, orang-orang yang rugi. Boleh ulang? Orang-orang yang semak semula. Allazina atainahumul kitaba yatslunahu haqqa tilawati. Orang-orang yang telah kami berikan akan mereka akan kitab, mereka baca akannya haqqa tilawati, sebenar-benar bacaannya. Ini kalau orang ahli tajwid, maka ayat ini ditekankan suruh baca, betul-betul baca, ya. Jadi dia punya makhraj tu mesti betul. Kalau tak salah, kalau tak berdosa. Ya. Itu yang belajar tajwid sampai tua tak habis-habis. Ya, makin tua makin tak pandai. Kenapa ustaz makin tua makin tak pandai? Gigi dah tak ada, macam mana nak pandai? Ya. Nah, ya. Dah lah, tak payah belajar lagi lah, belajar terjemah je lah. Ya. Macam itulah, ya. Jadi, ya, sebenar-benar bacaan ni bukan penekanan macam tu. Penekanannya baca sebenar-benar bacaan, kita tahu hukum di situ, mana yang halal, mana yang haram. Itu yang menurut Ibnu Mas'ud, itulah yang dikatakan penekanan suruh baca sebenar-benar bacaan. Kalau kita betul-betul baca bacaannya, makhrajnya betul dan sebagainya, yang haram pun dilakukan, ya. Yang halal pun tak tahu, macam mana? Jadi itu dikatakan penekanan di situ sebenar-benar bacaan. Kita faham maknanya, kita faham pengertiannya, ya, sehingga tahu, oh ini dilarang, kita tak buat. Oh ini yang disuruh, kita buat. Macam itulah. Itu baru nama haqqa tilawatihi, ya. Sebenar-benar bacaannya, maksudnya kita faham. Contoh, ya. Raja Hafsah, ya, atau disebut Najasi, Najasi, ya, daripada Hafsi, ya. Seorang utusan Nabi membacakan surah Yasin kepadanya. Ini utusan Nabi baca surah Yasin. Ya, Raja Najasi ini menangis bila dibacakan surah Yasin ini. Dia menangis. Ya, kenapa dia menangis? Ya, kenapa dia menangis? Ya, sebab dia faham. Ada cerita dalam surah Yasin tu, ada satu bab tu mengenai tentang
ya, utusan-utusan Nabi Isa. Ya. Jadi perjuangan tu seperti perjuangan yang dia baca, ya, dalam kitab Injil, ya, mengenai tentang perjuangan Nabi siapa? Isa. Ya. Contoh mengenai tentang Habibur Rahman, ya, Najibur Rahman, Habibur Rahman, Najibur Rahman, ya, yang ada dalam surah Yasin tu, ya. Macam mana dia hanya memperkenankan, ya, seruan utusan Nabi Isa, bukan Nabi Isa, hanya memperkenankan utusan Nabi Isa, ya, dia terpaksa melalui satu, ya, azab yang sangat, dikerjakan oleh kaumnya, dipijak-pijak sehingga terburai sekali perutnya, ya. Dan, ya, dijanjikan Allah Ta'ala dengan balasan surga, ya, jalan ke surga. Itu, ya, kisah dalam surah Yasin, ya, mengenai satu kisah utusan-utusan Nabi Isa alaihissalam. Itu yang Najasyi itu menangis, ya. Kita baca Yasin 3 kali menangis pun tidak, ya. Lagi ingat makan dah sedia tu, ya. Ingat nak makan, ya. 3 kali makin lapar kita baca kan, ya. Jadi, ya, tak faham, ya. Jadi sebab itulah, ya, kalau tengok macam mana Najasyi ini masuk Islam, kerana dia mendengar cerita, ya, daripada surah Yasin tu. Dia faham. Itu yang dikatakan yatslunau haqqa tilawati. Mereka baca akannya sebenar-benar bacaannya, ya. Dan kita, masyarakat kita katakan tiap malam Jumaat, ya, baca Yasin, ya. Alangkah baiknya saya sekali baca Yasin tu ditengok-tengok dia punya terjemahannya dan juga tafsirannya, ya, supaya lebih memberi kesan kepada kita, ya. Bukan nak mengharapkan, ya, pahala, ya, kita baca Yasin nak mengharapkan pahala saja, tapi kita tak tahu pengertiannya, ya. Jadi banyak pengajaran dalam surah Yasin tu, ya, kita terpahami dalam tu. Kisah Nabi Nuh sikit pun ada kat situ, ya, dalam surah Yasin tu, ya. Jadi kita fahami, ya. Jadi semata-mata pergi masjid, ya, baca Yasin, bawa apa? Botol air, ya, untuk terang hati, untuk anak-anak lulus periksa, ya. Dipahami sedikit dia punya pengertian, ya. Sebab itu Najasyi boleh menangis, sebab sedih sangat bila tengok tafsiran, ya, utusan orang yang membenarkan utusan Nabi Isa sampai diseksa, ya, sedemikian rupa. Ini dikatakan, ya, kena faham, ya, haqqa tilawati di sini, ya. Kadang orang hanya menekankan bacaan saja, ya. Kalau penekanannya hilang kepada pemahaman, bro, maka kalau kita baca dari tajwid tu, kalau kita silap-silap sikit tak apa, Ustaz? Tak apa, ya. Kalau nak dibandingkan dengan India Muslim, kita lagi cantik bacaan, ya. Kalau kita jadi makmum kat India Muslim tu, entah-entah apa yang dibaca, ya, tapi dia dah okey lah tu, ya. Bagi dia dah paling bagus lah, ya. Bagi dia tak berdosa lah, ya, sebab dia punya logat dia macam tu, ya. Dia tak makan sambal belacan, ya. Kita makan sambal belacan, tapi tu ada pasir sikit bacaan kita, ya. Ya. Jadi kita boleh baca panjang pendek, kenal huruf tu, lebih baik kita fahami maknanya. Sampai bila nak faham, ya. Inilah cara-cara kuliah-kuliah yang boleh kita nak faham makna, ya. Kebanyakan kuliah-kuliah kadang banyaknya hanya nak faham apa? Baca saja, ya, tahu baca saja, ya. Penekanan dalam segi bacaan, pemahaman makna kurang. Jadi ini salah satu daripada, ya, kelas atau kuliah, ya, untuk memahami makna-makna, ya, ayat-ayat Allah ini, ya. Baik. Kemudian sambungan ayat ini, ulaika yu'minu nabi. Orang-orang itu mereka beriman dengannya. Bila dia faham pengertian tu, baru datang iman, ya. Sebab itu Najasyi itu kenapa dia beriman, ya, sebab dia faham, ya. Umar masuk Islam kerana surah apa? Surah Toha. Tapi tak habis surah Toha, sampai ayat 5 je,
ya. Adiknya baca, ya, surah itu didengar oleh Umar, ya. Daripada sebab itulah, ya, Umar yang hatinya keras tadi jadi lembut, ya. Kan ayat dibacakan ayat itu dalam surat itu litasqa, ya, bukan untuk memberi kecelakaan. Quran ini diturunkan bukan untuk memberi kecelakaan, ya. Tapi yang memberi kecelakaan ialah diri Umar sendiri, ya, sedangkan Quran itu tidak memberi kecelakaan, ya. Itu, ya, Umar boleh masuk Islam kerana terdengar bacaan surah Toha, ya. Ini Najasyi, ya, kerana surah apa? Yasin. Najasyi Islam ke tak Islam? Islam. Tak, sebelum tu tak Islam. Kenapa boleh bacakan kat dia? Ya. Yang kita kalau bacakan ke Acong macam mana? Ya. Ya. Kalau bacakan ke Ramasami macam mana? Ya. Tak boleh kita, ya, tak boleh saja, ya. Dulu Quran ni lah, ya, dibacakan kepada orang musyrikin Mekah. Quran inilah dibacakan kepada orang-orang kafir. Quran ini dibacakan kepada orang yang bukan Islam, ya. Semuanya Quran, ya. Kita tak boleh bacakan, terbaliklah. Ini jadi terbalik, ya. Quran ni supaya mereka faham apa itu Quran, ya. Wa may yakfur bihi, dan barang siapa ia kufur dengannya. Dengan apa? Al-Quran, ya. Faulaika humul khasirun, maka orang-orang itu merekalah orang-orang yang rugi, ya. Jadi sesiapa yang mengkufuri kitab Al-Quran ini di dunia, ia menolak habis, ya, atau menolak sebahagian, atau menolak satu ayat, ya, mereka akan tergolong sebagai orang-orang yang rugi. Sebab itu, ya, sepakat ulama, satu ayat Quran pun tak boleh kita nak kufuri. Satu ayat saja pun tak boleh, ya. Itu Allah kata la raiba fihi, tidak ada keraguan di dalamnya, ya. Contoh satu ayat, hukum haji contohnya. Haji itu apa? Wajib, kan? Kita selain kita beriman, tapi pasal bab haji kita tak percaya, ya. Sebenarnya haji ni boleh dibuat mana-mana, ya. Pergi Penang pun boleh pergi haji kat Penang ke, buat haji kat Penang. Contoh macam itulah, ya. Kita kufuri saja bab haji dalam Quran, satu ayat saja, itu pun dah jadi kufur dah, ya. Wa may yakfur bihi faulaika humul khasirun, dan barang siapa ia kufur dengannya, maka orang-orang itu merekalah orang-orang yang rugi, ya. Salah satu rukun iman, beriman dengan kitab. Ya, ya. Kalau haji wajib, umrah juga. Ya. Apa umrah? Ya. Umrah dan haji itu hukumnya wajib, ya. Bagi yang mampu. Ya, bagi yang mampu, ya. Itu pun wajib sekali, ya. Kalau dah banyak kali, dah jadi 10 haji, nak panggil haji 10 kali, ya. Jadi kita, ya, jangan bazirkan ke situ untuk kepentingan diri, ya. Tapi boleh digunakan, ya, duit tadi untuk kebajikan yang lain, untuk kepentingan Islam, ya. Yang wajib hanya berapa? Sekali. Mungkin nak buat 2 kali kerana dulu mungkin tak berapa sempurna, dia buatlah yang kedua, ya. Jadi, kalau dibuat, ya, tiap-tiap tahun mesti kita pergi, ya, itu dah jadi satu, ya, riak kepada kita, ya. Jadi Nabi sendiri pun haji walaupun dia duduk di sana, tapi berapa kali dia haji? Itulah haji wida, ini sebut haji wida tu, haji selamat tinggal buat Nabi, ya. Aku selagi tak dapat haji akbar, aku tak akan berhenti pergi haji, ya. Haji semuanya akbar, tak ada haji asghar. Kena ingat, semua haji besar, ya, tak ada haji kecil, ya, semua haji besar. Kononnya kalau haji tak dapat hari Jumaat, tak jatuh hari Jumaat tu tak dapat haji akbar. Ya, sebenarnya semua haji adalah akbar, ya. Haji semua bersama, ada juga haji kecil. Kalau haji kecil ni orang Malaysia pergi sana, ya. Ini satu dunia semua pergi sana, ya. Kita tahu dia pergi tahun 70.
Daftar tahun ni. Di tahun 77. Berapa tahun tu? 10 tahun apa? 15 tahun ya? Kalau daftar sekarang tahun 77 tarikh dia. Tak apa, daftar aja. Kalau tak dapat pergi pun kita dah daftar, dah ditulis dah. Allah dah tulis dah. Yang kita ada nawaitu ke sana. Tidak ada dosanya. Okey, sambung lagi. Ayat yang ke-122 ya. Ya Bani Israel, ya Bani, wahai anak-anak Israel, Uzkuru, ingatlah olehmu nikmatia akan nikmatku, allati yang an'amtu telah menikmatkan aku. Dalam surah Fatihah, an'amta apa maknanya? An'amtu telah menikmatkan aku, an'amta telah menikmatkan engkau. Di surah Fatihah, an'amta alaihim, alaikum, atas kamu, wa anni, dan bahawasanya aku, faddaltukum telah melebihkan aku akan kamu. Alal alamin, atas sekalian alam. Boleh ulang Ya. Saya mak semula. Ya Bani Israel, wahai anak-anak Israel. Anak-anak ni mana keturunan? Keturunan Israel. Israel ni siapa? Nabi Yaqub. Nabi Yaqub digelar Israel. Sebab itu orang Yahudi meletakkan negara dia dengan nama moyang dia, negara Israel. Jadi Israel tu adalah nama Nabi Yaqub. Kena faham sejarah. Mereka memanggil dengan gelaran Israel. Dalam Quran juga Nabi Yaqub digelar sebagai Israel. Mengikut bahasa Arab, Israel itu katanya dua perkataan, Isra dengan Il. Isra tu maknanya abdun, hamba. Il tu makna Allah. Hamba Allah. Kalau bahasa Arabnya dikatakan sebagai Abdullah. Abdullah. Hamba Allah. Itu Israel. Jadi keturunan daripada Nabi siapa? Yaqub ni dikatakan, digelar, disebut Bani Israel. Ini keturunan Nabi Yaqub. Yaqub anak siapa? Yaqub anak siapa? Ini sejarah penting ni, sejarah dalam Quran. Yaqub anak Ishak. Ishak anak siapa? Anak Ibrahim. Itu penting tu, sejarah sikit je tu. Yaqub anak Ishak, Ishak anak Ibrahim. Nabi Ibrahim, dia dapat anak namanya Ishak, kemudian dapat cucu namanya Yaqub. Jadi Yaqub ni lah yang berkembang, yang disebut dalam Quran Ya Bani
Israel atau sebagai gelaran Yahudi, ya. Yahudi ni siapa? Bukan Israel tu. Israel tak ada Yahudi lagi. Keturunan dia tu baru ada nama Yahuda, nama anak nama Yahuda. Yahuda ni lah yang menurunkan keturunan Yahudi. Nak ikutkan suku, ada 12 suku sebab Nabi Yakub ada 12 anak. Dan 12 anak ni jadi 12 apa? Suku. Jadi 12 suku. Jadi suku yang paling besar ialah suku Yahuda. Yahuda tu yang bergelar Yahudi sekarang ni. Yahuda tidak jadi Nabi Yakub, Yusuf tu mana salah satu suku lah, ada suku dia tu, ya. Yahuda ni tak jadi nabi. Yahuda tak nabi, ya. Jadi keturunan dia ni yang ramai, itu dikatakan Yahudi. Yahuda jadi Yahudi, ya. Nabi Musa tu daripada Yahuda. Daripada Yahuda lah, ya. Itu, ya, perkembangan Bani Israel, ya. Bapak Nabi Ibrahim tak ada nabi juga. Ya. Bapak Nabi Ibrahim tak ada nabi. Lepas Tak jadi rasul. bapak dia, bapak dia tak ada, ya. Bapak Nabi Ibrahim pembuat berhala. Ya. Pembuat berhala. Itu dalam Quran disebut Azar. Nama dia Azar. Tapi nama sebenarnya Taroh. Ya. Digelar Azar. Ya Bani Israel, wahai anak-anak Israel, ingatlah olehmu nikmati allati an'amtu alaikum, akan nikmatku yang telah menikmatkan aku atas kamu, ya. Wa anni faddaltukum 'alal alamin, dan bahwasanya aku telah melebihkan aku akan kamu atas sekalian alam. Maknanya Bani Israel ni satu bangsa yang Allah, ya, telah berikan nikmat. Pertama nikmat iaitu nikmat agama Islam daripada zaman Nabi Ibrahim, ya. Daripada keturunan ini Allah telah turunkan nabi begitu banyak daripada keturunan Bani Israel ni. Daripada Israel ni banyak nabi-nabi, ya, daripada kalangan mereka, ya. Kalau ikutkan kitab tafsir Jalain, katanya ada 8,000 nabi, 8,000, 4,000 saja untuk Bani Israel, ya. 4,000 lagi kepada bangsa lain. Itu nabi, ya. Jadi menunjukkan bahawa ramai dalam kalangan Bani Israel ini yang Allah telah, ya, lantik sebagai nabi, ya, dan juga rasul dalam Bani Israel. Jadi inilah salah satu nikmat yang besar yang Allah telah berikan kepada Bani Israel. Mana-mana bangsa, bila dia mendapat pimpinan daripada langit, bangsa itu lebih maju, lebih utama daripada yang lain. Pimpinan langit itu mana pimpinan wahyu lah, ya. Itu sebab itu dia mendabik dada. Ini dengan bahasa apa? Wa anni faddaltukum 'alal alamin, dan bahwasanya aku telah melebihkan aku akan kamu atas sekalian alam. Jadi dengan ayat ini dia sudah mendabik dada. Sebab itu mereka boleh mengatakan nahnu abnaullah, kami ini adalah anak-anak Allah, ya, wa ahibbauhu, dan kekasih-kekasihnya. Dia mendakwa dia adalah anak Tuhan, dia adalah kekasih-kekasih Tuhan, ya. Sebab itu bangsa lain selain daripada Yahudi ini, ia dianggap sebagai binatang, ya. Mereka punya satu kitab Talmud, ya. Kitab Talmud ni yang menjadikan mereka ni menganggap bangsa lain, ya, sebagai bukan manusia, sebagai binatang, ya. Jadi kitab Talmud nama dia, ya. Kitab Talmud ni dengan cerita dah berapa puluh tahun dah diterjemahkan, ya, tak habis lagi kitab ni, ya. Ini yang dia tak, kalau nak ikutkan Yahudi Ortodoks, dia boleh berkawan dengan Arab, ya. Tapi yang, ya, Yahudi yang berpegang kepada Talmud sini, ya, atau disebut Zionis, ya, dia tidak boleh berkawan dengan manusia lain, ya. Dialah yang paling utama, dialah ahli syurga, macam tu, ya. Tapi yang Ortodoks tu dia boleh berkawan, ya, dengan bangsa lain. Itu yang berpegang dengan kitab Taurat asal lah, ya.
Jadi sebenarnya, adakah mereka ni orang yang paling utama? Kalau orang yang paling utama, sudah tentu Allah tidak laknat dia jadi babi. Dan Allah tidak laknat bangsa ini jadi kera. Ya? Tapi ternyata bahawa bangsa ini juga yang pernah dilaknat Allah Ta'ala menjadi kera dan telah dilaknat menjadi khinzir zaman Nabi Isa. Ya? Mereka dilaknat jadi khinzir. Jadi ini menunjukkan bahawa, ya, Allah memberi peringatan kepada mereka. Allah lebihkan, ya, nikmat itu supaya dia bersyukur kepada Allah. Ya, tapi ternyata tidak. Ya. Allah telah memberikan nikmat yang lebih kepada mereka, ya, tetapi bila datang Nabi yang akhir, mereka kufuri Nabi yang akhir. Siapa Nabi yang akhir lepas dia? Isa pun dikufuri. Lepas mereka, Nabi Muhammad SAW pun dikufuri juga. Ya. Jadi tidak ada utamanya. Ya, sebab itu yang paling utama mereka yang paling takwa kepada Allah Ta'ala. Itulah yang paling utama. Ya. Sebab itu kata Nabi, Yahudi ke Nasara, ya, tidak beriman sesudah aku dilahirkan, ya, maka mereka tidak dianggap sebagai orang yang beriman. Ya. Nabi dah ada, ya, dia tidak beriman selepas Nabi ada. Ya, tidak dianggap keimanan mereka. Ya, tidak dikira keimanan mereka lagi. Ya. Dia mesti beriman kepada Nabi yang akhir, iaitu Nabi Muhammad SAW. Ya. Tapi mereka dah tutup pintu tu. Orang nak beriman dah tutup. Nabi Muhammad ni keturunan, ya, Nabi Muhammad ni keturunan hamba. Kita tak boleh beriman dengan Nabi yang daripada kalangan keturunan hamba. Kononnya Hajar tu hamba. Ya. Hajar melahirkan Ismail. Ismail ni yang keturunan Ismail ni Muhammad. Ya. Muhammad ni daripada Ismail. Ya, jadi kerana keturunan hamba. Oh, kita tidak boleh beriman dengan Nabi berketurunan hamba. Ya, dah ditutup satu. Ya. Yang kedua, ditutup lagi, Nabi Muhammad itu adalah Nabi palsu. Ditutup lagi. Ya, banyak benda yang orang nak percaya dengan Nabi sudah ditutup. Ya. Jadi orang terhalang daripada tutupan ini. Ya. Tak kira. Ya, tetapi, ya, Muhammad telah diiktiraf oleh Allah SWT sebagai Rasul yang apa? Akhir. Wa khataman nabiyyin. Dalam Quran, wa khataman nabiyyin, penyudah nabi-nabi. Sampai ayat ni kepada Mirza Ghulam Ahmad, khatama tu bukan penyudah, khatam tu cincin Nabi. Ya, sampai kepada Mirza Ghulam Ahmad, ya. Dah jadi Qadiani, ya. Qadiani dah ditukar pula. Makna dia bukan khatam, bukan penyudah. Itu cincin. Ya. Itu nak menerangkan Nabi pakai cincin. Bukan penyudah Nabi ani. Ya, akhir zaman, ya. Khatam ni bukan cincin ke? Khatam juga ada makna cincin. Ya. Ini lautan belit bahasa. Ya. Baik, kita tandakan sampai situ dulu. Dan kita akan berakhir, tak lama lagi kita akan tamat jugalah juzuk yang pertama ni, ya. Nak potong lembu ke tidak tak tahulah, ya. Kalau tamat ni, ya. Ya. Dan kita sambung pelajaran saraf, ya. Untuk kamus, ya, kita tu belum dapat lagi, insya-Allah akan datang, ya. Pada cetakan kedua baru dapat, ya. Saya ingat sebelum kita habis buku ni, ya, boleh dapat juga, ya. Okey, kita teruskan pelajaran saraf. Dah siap dah? Insya-Allah. Okey, kita teruskan bahagian yang ketiga, ya. Bilangan berapa? 30.
34. Yang buat kerja rumah mana? 40. Kita selesaikan dulu. Yang buat kerja rumah 39. Ij'al, ijlis, usjud. 3 tu. Okey. Ini tasrif bagi fi'il apa? Nahi, fi'il nahi. Tasriful fi'lin nahi. Pecahan fi'il nahi. Ada berapa fi'il nahi? 6. 3 muzakkar, 3 muannaf. Dalam segi menterjemah juga kita kena cermat. Kalau seorang jangan engkau buat, contohnya la taf'al, jangan engkau buat. Kalau berdua, jangan engkau berdua buat. Jangan sebut jangan kamu buat, jangan engkau berdua, sebelum sampai kamu lagi. Kalau dah jamak, baru kita sebut kamu. Jangan kamu buat, la taf'alu, contohnya jangan kamu buat. Mula-mula jangan engkau, kedua jangan engkau berdua, kalau ramai jangan kamu. Itu cara terjemah. Kemudian kalau muannas sama, la taf'ali, jangan engkau buat. La taf'ala, jangan engkau berdua buat. Berdua ni lelaki perempuan sama, tak dapat bezakan. Lelaki dengan perempuan sama. La taf'ala sama. Dia yang bezakan dalam segi mufrad dengan jamak. Kalau muzakkar la taf'alu, kalau muannas la taf'alna. Bilangan 39. Okey, sekarang kita buat yang bawah. La taj'al dah siap dah. La taj'al, la taj'ala, la taj'alu, la taj'ali, la taj'ala, la taj'alna. Cuba dalam segi makna saya nak dengar yang betul-betul ikut makna yang diberi. Kalau la taj'al, jangan engkau jadikan. La taj'ala, la taj'alu, itu penting tu. Jangan engkau berdua, jangan kamu. Baik, yang bawah lengkapkan. La tajlis, kalau berdua. La tajlisa, kalau jamak. La tajlisu, kalau seorang. La tajlisi, berdua. Kalau jamak. Apa makna la tajlis? Jangan engkau duduk. Kalau berdua? Kalau ramai? Itu makna penting. Jangan silap. Kadang terjemahkan jangan kamu duduk, jangan kamu berdua duduk, jangan kamu ramai-ramai duduk. Ikut terjemah seperti ini. Jadi kalau seorang sebut engkau, kalau berdua sebut engkau berdua, jangan kamu lagi. Kalau lebih daripada 2 baru sebut kamu. Okey, yang akhir 3 tu. La tasjud, kalau berdua. Kalau ramai. Kalau seorang perempuan. Berdua. Jamak. Makna dia la tasjud. Kalau berdua. Kalau ramai. Jangan kamu sujud. Okey. Bilangan 40. Aslama madi, yuslimu mudhari, aslim amar, la tuslim nahi. Cuba kita buat nahi la tuslim. Buatkan 6. La tuslim, sebut. La tuslima, la tuslimu. Itu penting. Ulang balik. La tuslim. Lagi. Kalau muannas letak ya. La tuslimi. Berdua. La tuslima, ramai. La tuslimna. Biasanya dalam pelajaran Arab,
untuk menunjukkan jamak perempuan ni dia gunakan nun. Kalau lelaki waw, ya, waw nun. Tapi kalau perempuan dia nun saja. Kalau nun tak ada alif, ya, itu biasanya untuk jamak perempuan, ya. Okey. Saddaqa mudhari'nya yusaddiqu, amarnya saddiq, nahi. Okey, cuba kita buat. La tusaddiq, la tusaddiqa, la tusaddiqu. Kalau muannas, la tusaddiqi, la tusaddiqna. Nombor 3, qatala mudhari'nya yuqatilu, amar nahi la tuqatil. Tasrifkan, la tuqatil, la tuqatila, la tuqatilu, la tuqatila. Ta'allama mudhari'nya ya ta'allamu, amar ta'allam, nahi. Kita buat la ta'allam, lagi la ta'allama, ya. Sebelah kiri atas 5, ya. Tadoroba mudhari'nya ya tadorobu, amarnya tadorob, ya, nahi dia la tadorob, ya. Ta yang ta asal tadorob tu, ya, tu ta asal. Kemudian ta untuk fi'il, ta yang pertama tu la ta, tu ta tu ta fi'il, ya. Untuk mudhari'. Baik, la tadorob, lagi okey. Ijtama'a mudhari'nya yajtami'u, amar ijtami'. La tajtami'. Wah, lagi la tajtami'a, la tajtami'a. Okey. Infajaro mudhari'nya yanfajiru, amar infajir, nahi la tanfajir. Lagi la tanfajiro, ihmarra mudhari' yahmarru, amar nahi. Ni macam mana nak buat ni? La tahmarra, kalau berdua tambah alif, la tahmarra. Kalau ramai la tahmarru. Kalau muannas la tahmarri. Berdua kalau jamak la tahmarirna. Ro matikan. La tahmarirna. Apa berubah ke bawah? Apa berubah pada bawah? Bawah, ya. Sebab ro 2 tu, ya, kita tukarkan dia bunyi bawah. Ya. Okey. Bilangan 41, ya. Ini tak payah tulis sebab masing-masing busy kan nak menulis kan. Jadi kita oral je lah, ya. Buat oral je, ya. Bilangan 39 dah buat tu, dah okey lah tu, ya. Ni bilangan 41. Ini lagi panjang,
Ini namanya bab sudasi ya. Bab sudasi 6. Alif, sin, ta, rin, fa, ra. Apa huruf asal? Rin, fa, ra. Apa penambah? Alif, sin, ta. Biasa dalam bab-bab ni selalu dia letak mana minta. Kalau ada alif cinta pangkal tu, tu berarti selalu minta. Minta tolong, minta ampun. Macam ni minta ampun lah. Istighfar, telah minta ampun ia. Ya. Mudhari'nya yastaghfiru, ia minta ampun. Amarnya istaghfir, minta ampunkanlah oleh engkau. Nahinya la tastaghfir, jangan engkau minta ampun. Okey, cuba kita buat la tastaghfir. La tastaghfir. Lagi. La tastaghfiru. La tastaghfiru. La tastaghfiri. La tastaghfiru. La tastaghfirna. Ya, nombor 2 ijlau waza, mudhari'nya ya jelawizu, amarnya nahi la tajlawis. Cuba tasrifkan la tajlawiza. Lagi. Lagi. Okey. Nombor 3 ihdaudaba, mudhari'nya yahdaudibu, amarnya ihdaudib. Nahi cuba buat la tahdaudiba. Lagi. La tahdaudibu. La tahdaudibi. La tahdaudiba. La tahdaudiba. Ya. Lama-lama macam seronok ya kan. Ya. Nah, bagi pangkal ujung dah dapat dah. Ya. Ya. Biasa bagi pangkal ujung lesap. Ni tak. Bagi pangkal ujung dapat. Ya. Isfarra, mudhari'nya yasfarru, amarnya isfarra. Nahi la tasfarra. Kalau berdua, kalau jamak muannas, kalau berdua, kalau jamak la tasfarrirna. Okey. Dia bila jamak muannas, kita nak letakkan nun. Bila nak letakkan nun, kita sebelum datang nun mesti ada baris mati. Mana yang dah dimatikan? Tentulah ra, kerana ra tu ada 2, 1 matikan. Baru kita boleh letakkan nun muannas tu untuk nun jamak, tanda muannas jamak. Dah roja, ini nombor 5 ya. Ini namanya bab rubai mujarrad. Bab rubai mujarrad, maknanya bab 4 yang terbit, atau sebut bab ya terbit 4 huruf. Ya. Dah roja ni adalah asal yang tidak boleh diubah, dibuang salah satu tak boleh. Dia memang lahir-lahir 4 huruf. Dia ada lahir 3 huruf, ada lahir 4 huruf. Macam yang 3 huruf, ya, dia boleh tambah jadi 4. Tu jadi rubai. Tapi kalau disebut rubai mujarrad, itu bukan tambah. Itu dia lahir-lahir memang 4 huruf. Macam 3 fa'ala, 3 kan? Fa'ala, dia boleh jadi 4. Af'ala, tambah 1 kan? Af'ala jadi rubai, 3 jadi 4. Itu tambah. Tapi yang ni mujarrad ni, mana dia memang terbitnya 4. Tak boleh, bukan dia ditambah dal pangkalnya, bukan. Dal, ha, rojim, tengok hurufnya semua lain. Dal, ha, rojim. Macam nak dibuang? Tak boleh buang. Ya, dah roja. Mudhari'nya apa? Yudahriju, amarnya dahrij. Nahi cuba kita buat la tudahrij. Lagi
la tudahrija, lagi la tudahriju, muannas, la tudahriji, jamak. la tudahrija, la tudahrijna. Okey. Tazalzala ini daripada 4 huruf ditambah jadi 5 huruf. Apa huruf penambahannya? Ta pangkal tu. Huruf asal? Zalzala. Itulah zalzala. Tak boleh ubah, buang salah satu. Ya. Iza zulzilatil zulzila. Itu zulzila tu ya. Itu rubai mujarrad. Itu majhul. Tazalzala mudhari'nya ya tazalzalu amar, tazalzal nahi. Okey, buat la tatazalzal, La tatazalzal, la tatazalzala, la tatazalzalu, la tatazalzali, la tatazalzala, la tatazalzalna. Oh, ini pun lidah bergulung ni kalau tak boleh sebut ni. Ya. Tapi kerana ramai yang masbuk, okeylah tu. Cuba seorang bergulung je ya. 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 Masbuk yang lain. Ihron jama mudhari'nya apa? Yahronjimu. Amarnya ihronjim nahi. Okey, kita buat la tahronjim. Lagi. Lagi. Okey. Iksya'arra mudhari'nya siapa letak makna? Iksya'arra apa maknanya? Telah berdiri bulu roma ia. Ini seram. Sampai bulu roma naik ni. Ya pun tak dapat juga ni. Bulu roma dah naik dah. Iksya'arra mudhari'nya apa? Yaksyairu. Amarnya iksya'arra nahi. Besok kalau jumpa bab-bab yang sabdu akhir ni, madi dengan amar sama ya. Bukan salah ya. Madi dengan amarnya sama. Kalau bab yang sabdunya akhir ni ya. Okey, la taqsya'arra. Kalau berdua la taqsya'arra. Kalau ramai mufrad musanna jamak la taqsya'rirna. Rirna. Dah tamat ya? Tamat dah. Ya. Jadi ada belakang sijil tu. Kat kulit dah ada sijil diploma belakang tu. Buku ni tetap bawa. Ya, tetap bawa. Ya, ada dia punya ulang-ulangan dia. Ya. Sebelum mengiringi buku lain. Ya. Jadi bawa dulu buku ni. Ya. Jadi insyaAllah kita akan minggu depan kita dah berpuasa. Jadi selamat berpuasa. Dan kita akhiri dulu dengan doa sama-sama. Sadaqallahul azim. Wa sadaqa rasuluhul karim. Wa nahnu ala dzalika minasyahidin wa syakirin. Allahumma arhamna bil Qur'an waj'al lana imama wa nura wa huda wa rahmah. Allahumma dzakirna minhu ma nasina wa 'allimna minhu ma jahilna. Warzuqna tilawatahu ana al-laili wa atrafan nahar waj'alhu lana hujjatan ya rabbal alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Buku Al-Quran tu dah dekat tamat ya. Jadi diharap sebelum tamat tu semua dah hafal doa tu ya. Dah banyak bulan jadi tu ya. Jadi insyaAllah kita jumpa lagi. Assalamualaikum.